Assalamualaikum, selamat petang. Macam biasa hari ni kita di Max Tune. Hari ni kita ada Satria 1.6 Twin Cam. Tapi bukan mivec lah. 1.6 dia masuk head twin cam. Lepas tu dia masuk wiring je mivec, tapi enjin tak ada mivec. Dia masuk ECU mivec sekali. Ni ECU mivec. So dia pakai spec dia piston 82, pakai high cam Jun, dengan wiring mivec lah, tapi non-mivec ni, enjin non-mivec. Kita dah buat Rechip dah. So dia nak tune Rechip, dari tak kita dyno. Lepas tu kita dah kejap lagi tengok berapa horsepower dia. Right. Kita dah buat first run kita ni tadi. Kita dah buat first run. Kalau kita tengok sini, minyak dia tak cukup lah. So suspect ni fuel pump dia kurang bagus lah. So kita try tukar fuel pump dulu sekejap lagi. Tengok okey ke tak. Okey, ni final run lah. Final run, tengok minyak dia. Minyak dia dah ngam lah ni. Dalam range dia lah minyak dia. Power pun naik 133 horsepower, torque pun naik. Okey dah ni. So macam biasalah, kita suruh owner try dulu. Apa-apa nanti kita suruh dia update balik. Alright.